Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi mahurang undang-undang anti lompat parti disegerakan susulan tindakan ahli Parlimen Ampang Zuraida Kamarudin keluar bersatu untuk menyertai Parti Bangsa Malaysia hari ini. Beliau berkata tidak mustahil jika pindaan itu tidak disegerakan, krisis kepercayaan terhadap sistem demokrasi dan institusi politik akan menyebabkan kadar peratusan mengundi semakin rendah pada pilihan raya umum akan datang. Zahid berkata tindakan lompat parti akan menyebabkan kepercayaan rakyat terhadap wakil rakyat dan parti politik semakin terhakis kerana ia seolah-olah mempermainkan undi rakyat. Terdahulu, Zuraida mengumumkan keluar bersatu selepas membuat keputusan untuk menyertai PBM dan beliau akan bertemu Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob dalam masa terdekat untuk membincangkan peletakan jawatannya daripada Jemaah Menteri. Justru, Zahid menggesa agar Ismail tidak lagi berkompromi terhadap ahli parlimen lompat parti yang kemudian kekal sebagai Menteri Kabinet.